Assalamualaikum, bertemu lagi dalam Vlog Arai TV. Kali ini jom kita melawat satu tempat menarik di Batu Gajah Perak. Sebelum itu, jangan lupa subscribe dan share video ini dan tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru. Program Adventure Perak yang bertemakan Travel Perak lah Disember lalu membawa kami ke satu lokasi yang bakal menjadi tarikan pelancong di Perak. Terletak di Batu Gajah di tepi jalan utama, projek rumah light dan galeri dijadual dibuka pada Disember lalu. Namun tertunda. Kita sedia maklum, wabak COVID-19 mengganggu jadual perancangan kegiatan dalam kebanyakan bidang. Termasuklah rumah light dan galeri. Sebenarnya projek rumah light dan galeri ini sudah pun siap dibina. Hanya tinggal kerja-kerja mengisi barang. Light ialah seorang kartunis yang tersohor di Malaysia. Namanya Datuk Muhammad Nor bin Muhammad Khalid, nama penuhnya. Dilahirkan pada tahun 1951. Pemenang hadiah budaya Asia Fukuoka pada tahun 2002. Ini adalah galeri LAD. Galeri rumah LAD yang dibina khas untuk mempamerkan hasil kerja LAD. Ha, ini dia rumah LAD dalam cerita The Kampung Boy. Rumah Melayu. Di kawasan itu terdapat dua bangunan, iaitu bangunan konkrit berdinding kaca untuk galeri dan juga rumah kayu tradisional disahkan daripada ilham rumah Lat dalam siri kartun Lat the Kampung Boy. Projek itu bermula sejak 2011 apabila Kerajaan Perak menyediakan sekeping tanah untuk Datuk Nor Khalid mendirikan galeri seni lukisan kartun dan juga galeri seni komik untuk tarikan pelancong di Perak. Dalam rumah ni nanti akan diisi dengan barang-barang yang diambil daripada rumah Lat sebenar. Latar cerita kartun Lat banyak berkisar di rumah keluarganya di kampung. Di kampung asal tempat lahirnya Datuk Nor Khalid ataupun Datuk Lat, iaitu di Kampung Lalang, Kota Baharu, Perak. Dan rumah tradisional itu dizahirkan di galeri ini. Kenapa rumah itu tidak dibina di kampung asalnya? Kerana menurut beliau, tidak sesuai disebabkan agak jauh dari bandar berbanding di lokasi sekarang, iaitu di tepi jalan utama. Tidak jauh daripada bandar Batu Gajah, Perak. Datuk Lat telah menerbitkan lebih daripada 20 jilid kartun semenjak berusia 13 tahun. Kebanyakan karya-karyanya menggambarkan suasana sosial dan politik Malaysia secara lelucon tanpa berat sebelah. Inilah rumahnya yang telah pun siap dan akan dibuka untuk lawatan kepada orang ramai. Bahan pameran di Galeri Lat bakal tertumpu kepada hasil lukisan dan tulisan sepanjang kerjaya Datuk Lat selaku kartunis, sementara rumah Lat akan menempatkan barangan peribadi termasuk koleksi keluarganya. Rumah Lat memang menyerupai rumah asalnya di mana tempat Datuk Lat dilahirkan. Kalau dilihat, reka bentuknya memang mirip sekali daripada binaan struktur anjung sehinggalah ke dapur. Cik, tuan rumah ya? Okey, itu saja cerita kali ini. Bertemu lagi kita pada video yang akan datang. Jika sukakan paparan dalam channel ini, jangan lupa subscribe, like dan share. Tekan butang loceng untuk notifikasi video-video yang terbaru akan datang. Terima kasih kerana menonton.